stay at home. Yeah. Okay. Jangan mengayau. Yeah. Okay, understand guys? Yes. Yes. Tolong duduk kat rumah. Jangan yes. mengayau. Guys. Bye guys. Bye guys. I love you. I love you. Mwah. Mwah. Bye. Peace out. Peace out. Assalamualaikum. Aduh. Okay. Okay, salam sejahtera. So, so sekarang COVID-19 ataupun coronavirus dah menular dekat Malaysia. So, PM kita dah umumkan untuk stay kat rumah, kawal pergerakan. So, jangan merayau. Merayau ni macam pergi lepak-lepak dekat kedai-kedai kopi, kedai-kedai Milo, kedai-kedai teh tarik dan sangkatan dengan dia. Ataupun perhimpunan-perhimpunan atau perlu kekalkan benda tu. Sekiranya ada simptom-simptom yang macam rasa nak demam ke apa ke, tolong ambil tindakan selanjutnya, dapatkan rawatan yang sepatutnya. So dia orang dah bagi tahu macam mana nak buat sekiranya rasa macam tak sihat. So gejala-gejala yang macam mana yang terkena COVID-19, so tolong follow. Kalau terkena, dia ada step dia lah. So tolong follow step by step. Kalau terkena macam ni, macam mana nak buat, apa tindakan sepatutnya. Tolong kurangkan penyebaran lah kepada orang lain. Korang memang best lah. Tapi kalau korang rasa nak jadikan Malaysia ni bandar hantu dan menjadi yang terhebat di dunia, boleh lah. Teruskan apa yang kau buat, teruskan apa yang kau nak buat, kau buatlah, teruskan. Okay, assalamualaikum.